Kesatuan Mahasiswa Universiti Kebangsaan Malaysia KMUKM menuntut Pusat Perumahan Pelajar PPP-UKM agar bersikap lebih profesional dalam menyelesaikan isu penempatan para pelajar di Kolej-Kolej Kediaman UKM. Yang di-Pertua Kesatuan Mahasiswa UKM, Aliff Aiman Rusli berkata, beliau amat kecewa dengan tindakan PPP-UKM yang seolah-olah melengahkan usaha dalam membela kebajikan para pelajar di institut berkenaan. Awalnya pada 17 hari bulan tu, keputusan untuk penempatan kolej pelajar-pelajar ni telah dikeluarkan. Dan start daripada hari itu, kami daripada Kesatuan Mahasiswa UKM telah banyak menerima aduan daripada pelajar-pelajar lah tentang isu-isu seperti pelajar yang aktif tetapi dibuang, pelajar yang B40 tapi dibuang, pelajar yang berkeperluan untuk pulang seperti pelajar-pelajar senior tetapi tetap dibuang. Dan pelajar yang menjalani latihan industri pada 24 hari bulan, mereka kena check out, mereka kena tinggalkan kolej. Dan tempoh rayuan pula untuk meminta kolej yang baru ialah pada 13 hari bulan Oktober. Jadi saya punya kegusaran tu timbul, di manakah pelajar-pelajar latihan industri ni akan tinggal sementara mereka mahu menunggu tarikh rayuan diberikan kepada mereka. Jadi yang pertama, pihak perumahan pelajar mereka tidak mengendahkan perkara ini. Mereka tidak memandang isu ini dengan serius. Apabila kami bawakan kepada mereka, mereka bagaikan mencari alasan untuk mengelakkan kami, untuk berjumpa dengan mereka, bangkitkan isu ini kepada mereka. Tetapi yang saya terkejutnya, walaupun pada 17 hari bulan saya telah menghubungi mereka, 18 hari bulan saya telah menghubungi mereka, 19 hari bulan dan 3 hari berturut-turut saya menghubungi mereka, tetapi tiba-tiba pihak mereka telah mengadakan satu perjumpaan dengan satu gerakan mahasiswa di dalam UKM dan telah menyatakanlah. Jadi melihat kepada situasi ini, pihak perumahan pelajar mereka telah mengabaikan KMUKM sebagai badan tertinggi pelajar untuk menyampaikan isu kepada mereka, badan rasmi yang mengendalikan perkara ini secara hands on. Bagi saya, mereka tidak menghormati pelajar, dan bukan itu saja isunya, saya sebagai yang di-Pertua KMUKM pun ketua kepada badan pelajar tertinggi di dalam UKM tidak mendapat tempat atau penempatan kolej di dalam UKM. Jika saya sendiri tidak dapat penempatan tersebut, bagaimana pelajar-pelajar yang aktif yang lain dan mereka tidak dibenarkan untuk tinggal di kolej selepas sumbangan yang telah mereka berikan kepada kolej? Jadi inilah antara perkara yang kami ingin bangkitkan kepada pihak perumahan pelajar, tetapi mereka tidak ingin berjumpa dengan kami pelbagai alasan. Jadi di sini pelajar ibarat layang-layang yang terputus talinya. Tiada tempat bergantung. Kami yang tempat mereka bergantung ni pun diabaikan oleh Pusat Perumahan Pelajar tersebut. Aliff Aiman turut memaklumkan bahawa pada hari ini, pihaknya mengadakan satu perjumpaan bersama dengan Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar UKM untuk mendapatkan penyelesaian bagi isu tersebut. Selepas kami berjumpa dengan pihak TNC, jadi beliau pun telah mengatakan bahawa pelajar-pelajar latihan industri ini boleh membuat rayuan lah untuk menetap di kolej masing-masing. Pihak TNC mengatakan bahawa beliau akan menganjakkanlah tarikh untuk mereka duduk di kolej tersebut sehingga tamat latihan industri itu atau selewat-lewatnya pada 15 Oktober. Jadi di sini sebenarnya bukan kami tidak ingin terus membawa perkara ini kepada TNC, tapi kita mengikut hierarki yang berada di dalam UKM ini. Jadi apabila kami tidak dilayan, dianaktirikan oleh Pusat Perumahan Pelajar, kami terus membawa ini perkara ini kepada pihak atasan. Kami terus mendapat jawapan ini daripada 6 hari kami menunggu jawapan daripada Pusat Perumahan Pelajar. Dalam masa 1 jam kami dapat selesaikan masalah ini bersama dengan pihak TNC. Jadi begitulah. Sumber kini turut menghubungi pihak pengurusan Pusat Perumahan Pelajar PPP-UKM, namun pihak tersebut belum bersedia dalam mengeluarkan sebarang kenyataan.